saya akan memberikan 5 tips bagaimana untuk berpuasa di bulan Ramadan dengan selamat kepada pesakit-pesakit di luar sana. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya Hafiz, seorang doktor perubatan. Umum mengetahui kebaikan berpuasa di bulan Ramadan. Daripada segi fizikal, berpuasa di bulan Ramadan boleh menurunkan kandungan gula dalam darah, boleh mengurangkan tekanan darah tinggi serta juga boleh mengurangkan berat walaupun itu hanyalah 1 kilogram secara purata. Sebagai doktor, kami perlu tahu setakat mana seorang pesakit itu dibenarkan untuk berpuasa kerana Allah telah memberikan keringanan tersebut. Jadi tip saya yang pertama adalah ketahui risiko untuk berpuasa untuk setiap pesakit di luar sana. Penyakit-penyakit yang didapati mempunyai risiko yang tinggi untuk berpuasa termasuklah pesakit yang mempunyai kencing manis yang tidak terkawal, mereka yang mempunyai masalah buah pinggang yang hampir untuk dikenakan dialisis, serta beberapa pesakit lain. Mereka yang mempunyai penyakit kencing manis, gula mereka boleh menjadi sangat rendah ketika Ramadan dan menyebabkan mereka pingsan. Manakala untuk pesakit kencing, pesakit buah pinggang yang kronik yang sudah hampir kena buat dialisis, dehidrasi ataupun kekurangan air dalam badan boleh menyebabkan buah pinggang mereka merosot dengan lebih cepat dan mempercepatkan proses untuk dikenakan dialisis. Tips yang kedua adalah apabila kita mengetahui apa risiko kita, maka kita perlulah berbuat sesuatu untuk mengurangkan risiko tersebut. Bagi mereka yang mahu juga berpuasa, walaupun mempunyai penyakit-penyakit yang saya sebutkan di atas, maka terutama untuk kencing manis, mereka perlu melakukan ujian kandungan gula dengan lebih kerap. Sebagai contoh, mereka perlu cek gula mereka setiap hari, terutama di minggu pertama, 4 atau 5 atau 6 atau 7 kali sehari untuk memastikan mereka tidak mendapat hipoglisemia ataupun gula yang sangat rendah dalam badan ataupun terlalu tinggi dalam badan yang juga boleh membahayakan. Mereka yang mempunyai masalah buah pinggang juga yang tidak dikenakan had untuk minuman mereka setiap hari, maka mereka perlu memastikan bahawa minum mereka cukup. Mereka boleh boleh cek berat badan mereka setiap hari juga untuk memastikan tidak terlalu kehilangan berat badan setiap hari. Tips saya yang ketiga adalah memastikan makanan yang kita pilih terutamanya pada waktu sahur adalah satu makanan yang boleh memberikan tenaga untuk jangka masa yang berpanjangan. Ambillah secara saintifik, kita digalakkan untuk mengambil makanan yang banyak serat, makanan yang low GI diet, dikatakan sayur-sayuran, buah-buahan, dan elakkan makanan yang mempunyai tenaga segera, memberikan tenaga segera seperti kek, dessert, air berkarbonat, air bergula dan sebagainya. Yang keempat adalah bersolat tarawih, kerana kajian mendapati dengan solat tarawih kita boleh membakar kalori kita atau menggunakan kalori kita sebanyak 50 hingga 80 kilokalori satu malam. Itu boleh mengurangkan gula juga dan mengurangkan berat badan kajian. Dan yang kelima, dalam pada kita tahu bahawa terdapat banyak bentuk fizikal yang kita perlu kurangkan sewaktu Ramadan kerana keupayaan kita, jangan lupa dengan aspek kerohanian. Maka berlumba-lumbalah ataupun cubalah dengan sedaya upaya untuk memperbanyakkan aspek rohani, perbanyakkan amalan yang kita tak pernah lakukan sebelum ini untuk meraihkan Ramadan yang mendatang. Sekian daripada saya. Assalamualaikum.